Wapo kita malah semayah gini? Wapo kita malah baca Quran gini? Wapo kita malah ngaji agama gini? Ya ada pucuk. Bukan duk dia-dia tak saya mengaji. Tak, ya ada pucuk ya. Deh, ya ada pucuk ya kerang. Deh, pang, ya ada pucuk ya Fitri, ya ada pucuk ya. Pucuk ya satu banyaknya kita maksiat. Kita banyak dosa kepada Allah. Hari ini apabila kita buat dosa, satu-satu dosa, tak kira dengar lagu, tengok benda-benda yang gapo dia, benda-benda yang tak tutup aurat, retina gapo tak tutup aurat gapo semua ning, dengar lagu, dengar gitu, dengar muzik gapo semua ning, kecek bahong, kecek itu ini duk alam dah. Penuh dengan dosa ni sumat. Bukan sumat jadi rok wocai tak gak, dak sumat hati kita untuk nak ibadat kepada Allah. Nak main maye pun tak gak. Tak se. Nak baca Quran pun tak gak. Sebab apa? Sebab ni sumat. Nabi royak apa? Nabi ni istighfar 70 kali, 100 kali sehari. Sebab nak basuh karak ni duk dalam hati kita ni. Hari-hari kita kena basuh karak kita. Semua orang kita ni ada karak belaka. Karak iaitu dosa. Dah, semua kita ni jeri ni apa semua ni ada karak iaitu dosa. Terutama hari ni orang banyak benar dosa hari ni. Dosa tak kena pergi cari luar rumah hari ni, duk dalam rumah, duk dalam bilik, duk mana tempat-tempat. Eh, puah naik gambar retina, puah naik lagu, puah naik music, naik doktri, naik gapo kita duk tengok. Lagi apa? Itu rosak kita dah. Facebook kita. Penuh dengan benda tu, wakwi kita malah baca Quran. Wakwi kita malah nak maya sunat. Malah nak maya jumaah. Malah berlaku. Jadi sifat malah duk tah kita. Sebab penuh dengan karak. Eh, ingat molek. Keru apabila karak. Ya, keru, karak. Nak buh masuk-masuk tak? Payuh dah nak masuk. Kena cuah. Menyuk kena cuah gapo dia nak we masuk ataupun kena katok sebab karak. Eh, habis itulah basuhlah karak kita hari-hari, istighfarlah kepada Allah. Berapa kali? 70, 100, 1000, 1000 dah. Yuk kita lah ni 1000, 2000 dah. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Terah buat kita buat balas ni nah. Lepas subuh terah kita istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sampai 100 kali. Hari tu hidup kita bukan hidup biasa. Hidup yang dibuat main. Hidup laju malak. Tak caya terawak. Istighfar kepada Allah. Pagi-pagi 1000 kali. Pagi-pagi 100 kali. Hidup kita ni. Tembo hajak dengan lagu. Kita wasa tak sih gitu. Tuhan jaga. Tembo hajak suruh gih ni. Masa maya ni. Gih kot lain tu. Kita wasa pun. Kena maya dulu. Ni nak yata apabila habis karak dah. Habis senim. Dan wajah kong rau ni. Mis senim. Merai senim. Ocak wajah kap. Merau istighfar tak Allah. Istighfar balas mana? Astagfirullah. Astagfirullahalazim. Tak pandang astagfirullah. Manya ki astagfirullahalazim. Manya ki astagfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nah, pandang-pandang mudah-mudah astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Manya ki astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Paya apa Tuhan ampun dosa-dosa kita. Mati dalam keadaan kita ni tak ada dosa kepada Allah. Ni hak kita nak. Kita tak sah mati dalam cemar, mati dalam karak, mati dalam gapo. Dah kita nak mati dalam Islam, mati dalam iman, mati dalam cuci daripada dosa dah. Baik tu hari ni, insya-Allah hiduplah mana-mana pun kita we basuh semua hati kita. Basuh semua karak kita dengan istighfar kepada Allah. Dah 100,000 istighfar gilah. Mudah-mudahan kita jadi orang yang jaya. Apabila tak ada dosa ni ya jaya dah, ya jadi jaya. Yo nak buat baik Tuhan nak we kita buat baik gapo semua. Hari ni insya-Allah WhatsApp post kodaning, dah betul kita semaya pula.